慈济志工和民防部队弟兄接力将459张福慰床一一搬上卡车，准备送往甘拜远监狱。刚刚好就是说，在28号那一天，他整个监狱就整个 lock down 了，因为那边有很多这个 COVID case 重了，他的所有的工作人员都不肯出去，都不肯给他们回家，所以他们全部要保留在这个监狱那边的范围，所以他们就没有地方睡觉。Tujuan peminjaman kami pada pagi ini adalah untuk memastikan staff-staff penjara yang di quarantine di penjara Kepayan mempunyai tempat tidur yang lebih selesa。隔离期间，监狱官员只能席地而卧。慈济接获消息，除了出借福慰床，也提供床褥。Boleh tengok hari ini, kita tidur merata-rata di padang, dalam kereta, dalam dewan, dalam pejabat. Jadi apabila ada kemah, ada katil dan tilam ni, kita dapat kumpul pada satu tempat lebih tersusun. Ini malam kan kamu boleh tidur, pagi kan boleh duduk.多用途又不占位的福慰床，希望能改善监狱官员的睡眠质量，让他们安心度过隔离期。大爱新闻陈莹莹、吴永慧，马来西亚报道。